Ai, tu de agora? Vai! Lagi saya. One more time. Tabrak, bagus. Bagus, tabrak. Habis, tabrak, habis. Habis. Tabrak, habis. Bagus. Tabrak, habis. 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 Fighting. Fighting. Ayo. Ayo. Ayo, baby. Come on, baby. Oi. Makan. Makan lagi, bagus. Tui. Bagus. Kasih tangan. Tui. Bagus, lagi. Lagi. Tui. Lagi kes makan atas masuk quick makan atas ni oi nice stop boss gol makan lagi gol tahan lagi makan dia makan dia lagi gol masuk gol habis berani low kick high kick low kick tiga boom 1-2 kill makan. Ingat, panci atas. Atas gol. Straight. Atas, straight. Masuk kick. Ke kiri, masuk straight. Satu straight. Telat, telat. Lagi, ulang lagi. Kiri. Kiri straight. Kiri straight. Jangan diduluin. Straightnya jangan diduluin. Maju. Maju, woi. Gol, jangan dulu. Masuk, bagus. Keluar, balap. Keluar, balap. Lagi gol, lagi gol, lagi gol. Tekan straight. Keras masuk kanannya. Lagi bagol. Masuk. Tarik gol. Ambil. Di atas gol. Ambil kaki dia. Ambil kaki dia. Kaki dia. Bagol. Dia push kick ambil. Gol. Push kick ambil. Ambil push kick. Masuk, ambil high kicknya, ambil boost kicknya, ambil. Tangannya mana, tangannya mana? Boom. Tangannya di atas, go. Hands up. Boom. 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 Boom.